Kejadian kemalangan jalan raya di Kampung Pau, Hulu Terengganu pada jam 7.30 malam, yang mana telah bertembung antara kereta Proton Sagar dan kereta Pau 2 Mavi, yang mana disebabkan kawanan kerbau melintas jalan. Alhamdulillah tiada kemalangan maut yang dilaporkan. Dan kereta Proton Sagar 1 orang dan Pro 2 Mavi 5 orang. Semuanya dihantar ke hospital terdekat, Hospital Hulu Terengganu. Sekian laporkan Kim. Orang.